Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS meningkatkan jumlah bantuan zakat fitrah tahun ini sebanyak RM3.88 juta berbanding RM3.7 juta tahun lalu. Agihan bantuan zakat fitrah MAIPS bagi 2020 itu memberi manfaat kepada 9,700 asnaf terpilih di Perlis. Asnaf yang menerima sumbangan pada kali ini merupakan asnaf yang telah pun dipilih, disaring dan mereka ini dipilih oleh ahli-ahli jawatan kuasa kariah masjid-masjid seluruh negeri Perlis. Yang mana untuk makluman semua bahawasanya pihak MAIP sentiasa committed bagi memberikan sumbangan kepada mereka yang memerlukan. Khususnya apabila berhadapan dengan saat-saat situasi seperti ini. Pertambahan jumlah agihan tahun ini dibuat selepas mengambil kira situasi semasa negara berdepan penularan COVID-19.